Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Kos Sara Hidup KPDN mengenal pasti 36 kes ketirisan diesel bersubsidi yang melibatkan nilai rampasan lebih RM890,000 di seluruh negara dalam tempoh 11 hari optiris dilancarkan sejak 1 Mac lalu. Menterinya, Datuk Seri Salahuddin Ayub berkata, rampasan membabitkan lebih 400,000 liter bahan api menerusi 1,464 pemeriksaan di seluruh negara. Jadi saya sangat yakin dengan keberkesanan dan juga komitmen Kementerian KPDN bersama dengan kementerian yang lain, kita akan dapat sebenarnya mengawal ketirisan ini dengan lebih efisien pada masa akan datang. Sebab itu saya percaya KPDN saja tidak boleh work in silos. Kita kena ada collaboration dengan beberapa kementerian yang lain barulah menampakkan keberkesanan. Beliau memaklumkannya selepas melancarkan program inisiatif Payung Rahmah Lotus Malaysia di Ibu Negara. KPDN juga akan menjadikan satu laporan berkenaan hasil pelaksanaan optiris dalam masa terdekat. Melalui optiris, KPDN memperkasakan tahap penguasaan yang lebih tegas di semua peringkat kawasan dan lokaliti termasuk kawasan kepulauan, sempadan, perindustrian, ekspor, bandar serta kawasan luar bandar. KPDN juga menubuhkan dua jawatankuasa pelaksanaan obstiris iaitu jawatankuasa pemandu yang melibatkan penetapan polisi dan jawatankuasa teknikal yang melibatkan urusan pelaksanaan operasi. Operasi dilaksanakan selama 6 bulan sehingga 31 Ogos tahun ini bagi menangani isu ketirisan diesel subsidi melibatkan 5 kementerian dan 8 agensi kerajaan.